Seramai 33,000 usahawan mendapat manfaat skim pembiayaan pemulihan perniagaan sektor mikro CBRM yang diperkenal Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi melalui Tekun Nasional. Peruntukan RM200 juta itu merupakan pakej rangsangan ekonomi rakyat prihatin-prihatin yang memberikan kelulusan segera kepada pemohon serta tidak mempunyai kadar faedah dan tempoh bayaran balik selepas 6 bulan. Pengusaha Bantal Kekabu Yusniza Yusof antara usahawan mikro yang menerima skim CBRM yang disediakan kerajaan itu sebagai suntikan modal mengembangkan perniagaannya. Pada pendapat saya, pembiayaan mikrokredit penjana ini merupakan salah satu langkah proaktif daripada pihak kerajaan dalam membantu usahawan mikro seperti saya dalam memastikan kelangsungan perniagaan saya semasa masalah pandemik ini. Pembiayaan ini saya gunakan sebaiknya untuk membaik pulih kembali perniagaan saya agar dapat beroperasi seperti biasa. Bagi pengarah Stream Tech Industrial Chamber Heart, Aaron Inbaraj, semasa PKP, segala kegiatan kejuruteraan mekanikal dan elektrik tergendala dan menjejaskan rezeki 15 bagi pangannya. Bantuan CBRM itu telah membantu kami untuk membayar gaji pekerja kami pada masa yang terdesak itu. Saya nak berterima kasih kepada Tekun Nasional kerana bantuan ini tiba pada saat-saat yang begitu terdesak, dan saya menyatakan terima kasih sekali lagi untuk bantuan ini. Terima kasih.